Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Sekiranya anda setuju, Dato' Sri Anwar Ibrahim memang jauh lebih baik, jauh lebih bagus, jauh lebih pintar, jauh lebih diterima oleh dunia. Jangan cakap Malaysia lah, diterima oleh dunia, jauh lebih baik daripada mana-mana Perdana Menteri yang ada di Malaysia. Anda boleh tulis, saya setuju. Saya setuju, tulis saya setuju. Woi, apa tidaknya? Belum pernah ada Perdana Menteri yang di Malaysia yang pernah ada ya, yang belum pernah ada, yang belum pernah ada pula, belum pernah ada Perdana Menteri di Malaysia yang buat perkara ini. Tak ada, tak pernah ada. Hanya satu-satunya Dato' Sri Anwar Ibrahim. Mahathir tak pernah buat, Najib tak pernah buat, jauh sekali Muhyiddin Yassin, Ismail Sabri Yaakob tak ada, Muhyiddin Yassin langsung tak ada. Apa yang Dato' Sri Anwar buat kali ini? Inilah kehebatan Dato' Sri Anwar Ibrahim yang diterima oleh Malaysia dan seluruh dunia. Sekiranya anda setuju, anda boleh tulis saya setuju. Mari kita sama-sama kongsikan berita dahsyat ini yang telah dilakukan oleh Perdana Menteri Malaysia sekarang ini, Dato' Sri Anwar Ibrahim, yang belum pernah dilakukan oleh mana-mana Perdana Menteri. Bayangkan saja, Dato' Sri Anwar Ibrahim ke Unggah dan beliau sempat menyampaikan khutbah Jumaat di New York. What? Di New York, tuan-tuan dan puan-puan. Dia sampaikan khutbah Jumaat di mana? Di New York. Ada tak Muhyiddin pergi ke New York untuk khutbah Jumaat? Tak ada. Pernah tak Muhyiddin pergi mana-mana negara yang dia boleh sampaikan khutbah Jumaat? Ini Anwar Ibrahim pergi New York, pergi ke Unggah. Dia sempat menyampaikan khutbah Jumaat di New York. Tahu tak New York tu bukan tempat macam di Malaysia tau. Jadi bukan mudah untuk dapat diberikan penghargaan, penghormatan besar bagi pemimpin negara Malaysia. Satu-satunya agaknya di Asia ni, agaknya di Asia Tenggara ni, satu-satunya yang pernah berkhutbah di New York, Dato' Sri Anwar Ibrahim. Wow. Sebab itu Dato' Sri Anwar Ibrahim memang hebat, lebih hebat daripada mana-mana Perdana Menteri yang ada. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim akan mengetuai delegasi Malaysia ke Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu atau UNGA, Unggah. UNGA ke-78 bermula pada hari ini sehingga 26 September di New York. Kemudian pada penampilan pertama, baru pertama kali beliau tampil ini di Perhimpunan Tahunan Pimpinan Dunia itu, Anwar akan berkongsikan usaha Malaysia dalam menangani krisis iklim dan tindakan yang diambil bagi mencapai agenda 2030. Dalam kenyataan itu, Perdana Menteri juga akan berkongsikan mengenai kerangka Malaysia Madani. Amat penting untuk kita memberitahu kepada dunia mengenainya, kata Menteri Luar iaitu Dato' Sri Dr. Zamri Abdul Kadir kepada wartawan Malaysia di Pejabat Wakil Tetap Malaysia ke Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB di New York. Turut hadir adalah Duta Besar Malaysia ke Amerika Syarikat iaitu Dato' Sri Nazri Aziz, Ketua Setiausaha Kementerian Luar Dato' Sri Amran Muhammad Zain dan Wakil Tetap Malaysia ke PBB iaitu Dato' Dr. Ahmad Faizal Muhammad. Ini dia. Menurut Zamri, Perdana Menteri yang dijadualkan akan tiba di sini di New York pada Rabu juga akan menyampaikan kenyataan negara pada perbahasan umum itu pada Jumaat. Anwar yang dilaporkan akan diiringi oleh isteri beliau iaitu Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail, Menteri Dalam Negeri iaitu Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail,
dan beberapa ahli parlimen serta pegawai kanan kerajaan yang lain. Dia akan ditemani oleh orang-orang ni lah, orang-orang hebat daripada Malaysia ni. Dan perbahasan umum itu dilaporkan bermula pada hari ini sehingga 26 September akan menyaksikan pemimpin negara dan kerajaan daripada 157 negara serta 35 menteri akan menyampaikan kenyataan negara mereka itu di Ibu Pejabat PBB. Tuan-tuan dan puan-puan, Zamri berkata kehadiran Perdana Menteri di UNGA itu dijangka mendapat liputan penting kerana ramai pemimpin daripada negara lain yang ditemui sebelum ini yang menyatakan bahawa mereka menantikan ucapan Anwar kerana pengalaman dan kepimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Lihat saja, Datuk Seri Anwar Ibrahim baru sekali muncul di dalam UNGA ini, tapi beliau dinanti-nantikan oleh semua pemimpin dunia untuk mendengar apa yang dia akan ucapkan. Perdana Menteri juga akan bercakap mengenai konflik global termasuklah krisis Ukraine serta isu Palestin dan Myanmar yang berlarutan. Perdana Menteri juga, yang ini paling best lah, paling hebat, belum pernah ada dibuat oleh mana-mana Perdana Menteri. Perdana Menteri juga turut dijadualkan akan menyampaikan khutbah solat Jumaat di Pusat Kebudayaan Islam New York CCNY pada Jumaat ini, sekaligus pemimpin asing pertama yang diberikan penghormatan sedemikian oleh masjid pertama di bandar itu. Satu-satunya masjid pertama di bandar New York, Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia, menjadi pemimpin pertama di dunia yang diberikan penghormatan sedemikian, pemimpin asing di dunia. Anwar juga akan menjadi host bagi majlis makan malam untuk 1,000 diaspora Malaysia pada Jumaat, kata Zamri, dan menambah terdapat kira-kira 25,000 rakyat Malaysia yang menetap di negara Amerika Syarikat. Wow, ini barulah Perdana Menteri. Kagum. Kita terkagum-kagum dengan kehebatan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Terkagum-kagum kita Datuk Seri Anwar Ibrahim. Buat pertama kalinya beliau menjadi Perdana Menteri asing yang pertama berkhutbah, diberikan penghormatan berkhutbah di masjid pertama di bandar New York. Hulawi. Nak cari mana lagi? Siapa yang boleh ganti dia ni? Tak ada. Terbaik. Jadi kerana itu, benarlah seperti titah daripada Sultan Johor, kita beri masa kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk beliau dapat melaksanakan seperti yang dirancang kerajaan. Kerengga-kerengga, semut-semut, lalat-lalat, langau-langau yang mengganggu, biarkan aja mereka dengan langau-langaunya. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Tahniah diucapkan kepada rakyat Malaysia yang telah memilih Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri Malaysia. Tahniah diucapkan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim yang pertama menjadi pengkhutbah Jumaat di masjid tersebut. Kita jumpa lagi. Salam sejahtera Malaysia. Bye-bye.